share satu resepi yang mungkin buat kawan-kawan semua boleh terliur, iaitu resepi kerabu mangga kacang bilis. Okay, so saya pakai bahan-bahan dia ialah mangga, timun, kacang dengan bilis goreng, lepas tu bawang merah, tomato dengan cili. Itu saja, simple. So, jom kita mula. Thank you.
Okay, so cara dia simple saja. Selepas kita campurkan ke semua bahan tadi, last sekali ialah kita kena potong cili lah, kita kena potong kecil-kecil supaya dia punya rasa lebih sebati, rasa pedas dia lebih sebati dengan bahan-bahan yang ada lah. Then kita campur dengan garam secukup rasa dan juga Ajinomoto pun secukup rasa lah, setakat secukup rasa yang kena dengan tekak kita. So begitu saja, senang. Lepas tu gaul sampai sebati semua dia punya garam dan dia punya bahan-bahan semualah.